Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita mulakan laporan pada petang ini dengan melihat keadaan cuaca semasa. Imej radar menunjukkan keadaan cuaca hujan lebat dan ribut petir yang berlaku di sekitar kawasan pedalaman untuk kebanyakan negeri di sekitar Semenanjung pada petang ini. Dan keadaan hujan lebat ini terutamanya di sekitar pedalaman negeri Perak, Kelantan, Terengganu, Pahang, Negeri Sembilan dan juga Johor dijangka mampu untuk berterusan sehinggalah kelewat malam nanti. Untuk tinjauan cuaca bagi negeri Sabah dan Sarawak pula menunjukkan keadaan cuaca yang cerah di kebanyakan bahagian buat masa sekarang dengan hujan dan ribut petir hanya berlaku di beberapa bahagian seperti di Serian, Sibu, Miri dan Mukah di negeri Sarawak, juga di sekitar wilayah Persekutuan Labuan dan di beberapa bahagian di sekitar pedalaman dan di bahagian Sandakan untuk negeri Sabah. Keadaan cuaca ribut petir untuk bahagian-bahagian ini juga dijangka boleh berterusan sehinggalah kelewat malam nanti. Dan bagi tinjauan cuaca untuk keesokan paginya pula, dijangkakan hujan lebat akan mula memasuki daerah-daerah di sepanjang pesisir pantai barat Semenanjung bermula pada awal pagi nanti. Dan daerah-daerah daripada negeri Perak sehingga barat Johor ini dijangka akan menerima hujan lebat daripada waktu pagi sehinggalah ke tengah hari esok. Bagi negeri Sabah dan Sarawak juga, hujan lebat dijangka akan turut memasuki bahagian-bahagian terutamanya di sekitar utara Sarawak dan juga di barat negeri Sabah pada waktu pagi. Oleh itu, jabatan kami telah mengeluarkan amaran hujan berterusan kategori waspada melibatkan bahagian-bahagian di sepanjang kawasan barat Sabah, di utara Sarawak dan juga di sekitar tengah negeri Sarawak. Keadaan cuaca hujan lebat dijangka mampu untuk berterusan di sekitar bahagian-bahagian terbabit sehinggalah 31 Oktober. Oleh itu, orang ramai, khususnya mereka yang berada di kawasan-kawasan berkedudukan rendah dan juga di kawasan yang kerap banjir, dinasihatkan supaya berwaspada dengan keadaan tersebut. Sekian dahulu info cuaca buat kali ini. Sebelum berpisah, kita lihat tinjauan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh negara. Assalamualaikum dan salam sejahtera.